Nih. Ya, Wak. Kalau kita pun penyegar, pemalas, lepas tu nak kahwin dengan anak dua orang, tak payah duduk berangan lah nak kahwin. Mau kerja, tak mau pergi kerja dulu cari duit, cari rezeki, bagi mak pak hang makan, baru hang main mengorak anak dua orang lah. Awak cakap apa ni? Kalau hang pun perangai macam apa lagi tak tahu, lepas tu hang nak kahwin, nak gatai, kahwin, mau kerja, tak mau kepala otak hang berjambui nak hampir kerja dulu, baru hang main mengorak. Saya tak mengorak anak dua orang pun. Hang tok so dekat kacau anak dua orang, bawa anak dua orang kuno hilang nah. Kalau hang tu tak ada tanggungjawab nah, aku bagi warning dekat hang ni. Kalau hang tak ada tanggungjawab, hang jangan usik anak dua orang. Habis tu saya nak kata lagu mana ni? Orang bandar cakap cam gini, orang Penang kata lagu ni. Tapi ada satu lagi orang Penang cakap hang lupa. Tok hang. Kasih.